Assalamualaikum semua. Hai, apa khabar? Di hari ini, cikgu akan terangkan latihan jom cuba 2.2 muka surat 33 bagi perfaktoran darab silang soalan nombor 4. Jom kita saksikan. Okay, jom kita lihat soalan nombor 4. Okay. Soalan nombor 4 dalam jom cuba 2.2 muka surat 33. Faktorkan ungkapan algebra yang berikut. Okey, kalau kita lihat soalan di sini, soalan A, X kuasa 2 tambah 9X tambah 14. Kaedah pemfaktoran yang paling sesuai untuk kita gunakan soalan ini ialah kaedah darab silang. Okey, darab silang. Jadi, pertama sekali apa yang kita perlu buat ialah kita labelkan dulu. Okey, labelkan dengan pemala bagi sajak sebutan dia iaitu A, B dan juga C. Okey, kita labelkan. Jadi, A kat sini nilai dia 1. B dia positif 9, C dia ialah positif 14. Okey, kemudian kita buat bentuk darab silang. Okey, atau anda boleh gunakan dalam buku teks, kaedah yang dalam buku teks pun tak ada masalah. Boleh saja mengikut kesesuaian anda. Okey, dari sini cikgu nak tunjukkan darab silang yang biasa kita guna dalam kelas cikgu. Okey, untuk bahagian atas ni, okey, bahagian atas ni kita letak nilai C. Okey, nilai C mana nilai hasil darab. Okey, nilai hasil darab. Dan juga di bahagian bawah ini ialah nilai B untuk nilai hasil tambah. Okay, nilai hasil tambah. Jadi dalam soalan ini, nilai C dia ialah positif 14. Dan nilai B dia ialah positif 9. Jadi apa kegunaan ruang di sebelah kiri dan kanan? Okey, ruang di sebelah kiri dan kanan ni kita akan letak jawapannya nanti setelah kita dapat. Jadi di sini apa yang perlu kita perlu cari ialah cari nilai C, okey, nilai C dua nombor untuk dapatkan nilai C iaitu nilai hasil darab dia. Okay, nombor tersebut kalau kita darab akan dapat positif 14. Okey, dan juga ni nombor yang sama juga yang kita gunakan untuk hasil darab C apabila kita tambah, okey, apabila kita tambah akan dapat positif 9. Contoh dia. Untuk C, hasil darab apakah nombor yang bila kita darab akan dapat 14. Okey, akan dapat positif 14. 14 kita kena cari pemfaktoran dia, iaitu pemfaktoran di sini ialah 1 darab 14. Okey, akan dapat 14. Kemudian 2 darab 7 akan dapat 14. Kedua-dua nombor ini bila kita darab akan dapat 14. Okey, kita isikan di ruangan bawah ini. Yang pertama, 1 darab 14. Kita akan dapat positif 14. Okey, dan memenuhi syarat untuk C. Bagaimana pun untuk tambah? Okey, 1 tambah 14. Kita dapat 15. Jadi, hasil yang kita dapat untuk tambah dia tidak memenuhi syarat untuk dapat positif 9. So, kita boleh guna nombor ini. Jadi, kita pangkah. Okay, seterusnya kita ambil 2 darab 7. Okey, 2 darab 7 kita akan dapat 14. Dan 2 tambah 7 kita dapat 9. Jadi, kita jumpa 2 nombor apabila dia darab akan dapat 14. Apabila dia tambah akan dapat 9. Dan memenuhi syarat bagi soalan yang kita cari. So, nilai ini yang kita akan ambil. Okay, nilai apa? Kita ambil positif 2 dan juga positif 7. Letak di sebelah kiri, positif 2. Dan sebelah kanan ialah positif 7. Okey, seterusnya. Untuk tuliskan pemfaktoran dia. Tuliskan pemfaktoran dia yang kita peroleh di sini ialah X tambah 2 yang kita peroleh tadi. Dan lagi satu ialah X tambah 7 untuk nilai yang kita dapat yang kedua. Jadi, ini ialah pemfaktoran untuk soalan A. Okey, seterusnya kita lihat soalan B pula. Okey, soalan B. Okey, apa soalan B? Soalan B dia beri ialah X kuasa 2. Okey, tambah dengan 7X tambah dengan 18. Okey, X kuasa 2. Tolak 7, 18. Maaf. Tolak
18. Okey, cikgu patah balik di sini. Okey, tolak dengan 18. Okey, ini soalan yang soalan B ya, soalan B. Okey, apa yang kita perlu buat ialah kaedah pertama, kita perlu labelkan dulu. Okey, labelkan A, B dan C. Di mana nilai A dia 1, B dia ialah positif 7 dan C dia ialah negatif 18. Okey, seterusnya apa yang kita perlu buat ialah kita buat darab silang pangkah seperti ini. Okey. Kemudian nilai di atas dia. Okey, nilai di atas dia adalah nilai C, iaitu hasil darab. Hasil darab dia. Okay, dan nilai di bawah dia ialah nilai B, iaitu hasil tambahnya. Jadi nilai C ialah negatif 18 dan nilai B dia ialah positif 7. So, kita kena cari apakah dua nombor apabila kita darab akan dapat negatif 18 dan apabila kita tambah akan dapat positif 7. Okey, nilai C bila kita darab akan dapat negatif 18 dan nilai B bila kita tambah akan dapat positif 7. Okey, nilai C di sini yang kita boleh jumpa di sini ialah untuk mendapatkan hasil 18 ialah 1 darab 18, 2 darab 9, 3 darab 6. Dia punya faktor dia. 1 darab 18, 2 darab 9, 3 darab 6. Okey, boleh cuba satu persatu untuk dapatkan hasil dia. Okey, contoh di sini kalau kita ambil yang pertama ni ialah 1 darab 18, kita akan dapat 18. Tak memenuhi syarat. Okay, katakan cikgu letak negatif 1 di hadapan dia. Negatif 1 darab 18, kita akan dapat negatif 18. Okey, bagaimana perlu dengan tambah? Jadi negatif 1 tambah 18, kita akan dapat positif 17. Tidak memenuhi syarat. So, kita tak boleh ambil nilai yang pertama. Tak boleh ambil. Okey. Kemudian kita cuba yang nilai kedua. Okey. 2 darab 9, kita dapat 18. Tak memenuhi syarat juga. Okey, apa kata kalau cikgu letak negatif dia dapat? Untuk negatif 2. Negatif 2 darab 9, kita dapat negatif 18. Okey, bagaimana perlu dengan tambah? Negatif 2 tambah 9, kita dapat positif 7. Memenuhi syarat kan? So, kita ambil nilai yang kedua. Nilai yang kedua iaitu di kiri dia negatif 2, di kanan dia positif 9. So, untuk ruangan jawapan akhir, untuk cari dia punya perpaduran dia, kita ambil balik X tolak 2 untuk nilai sebelah kiri dan X tambah 9 untuk nilai sebelah kanan. Okey, anda boleh semak. Okay, anda boleh semak apabila anda kembangkan balik akan dapat jawapan seperti soalan, maka jawapan anda betul bagi soalan ini. Okey, seterusnya kita lihat soalan C. Soalan C, X kuasa 2 tolak 5X tolak dengan 24. Okey, kita labelkan dulu dengan A, B dan C. Okey, kemudian kita buat bentuk darab silang seperti ini. Okey, iaitu nilai nilai bagi C dia. Okey, nilai C dia ialah negatif 24 dan nilai B dia ialah negatif 5. Ini kita kena ingat kedudukan dia. Kena ingat kedudukan dia untuk C di sebelah atas bagi hasil darab. Okey, bagi hasil darab manakala B dia berada di bawah untuk hasil tambah. Ini kena ingat. Okey. Okey, kemudian kita kena cari hasil darab. Okey, hasil darab apakah dua nombor apabila kita darab akan dapat nilai negatif 24. Dan apabila kita tambah, kita akan dapat negatif 5 untuk nilai B. Okey, di sini kalau kita cari dia punya faktor,
bagi negatif 24 ataupun bagi faktor 24 ialah 1 darab 24, 2 darab 12, 3 darab 8 dan 4 darab 6. Okey, kita boleh cuba satu persatu lah untuk dapatkan nilai negatif 24. Okey, satu contoh kat sini kalau cikgu nak ambil 3. Cikgu nak ambil 3 darab 8. 3 darab 8. Kita akan dapat 24. Tak dapat negatif kan? So, katakan kalau cikgu letak negatif dia dekat negatif 8. Ataupun cikgu letak negatif 3 dulu kan? Okey, negatif 3. Negatif 3 darab 8 kita akan dapat negatif 24. Negatif 3. Okay, negatif 3 tambah 8. Kita dapat 5. Tak memenuhi syarat untuk dapat negatif 5. Okay, kita ubah kedudukan negatif pula. Katakan 3 darab negatif 8. Okay, kita akan dapat negatif 24. Ini kita kena kurungkan untuk membezakan negatif 5 darab. Seterusnya, 3 tambah negatif 8. Kita dapat. Okay, 3 tambah negatif 8. Kita dapat negatif 5. Jadi, memenuhi syarat untuk soalan yang diberikan, kita letak di sebelah kanan dia ialah 3. Di sebelah kiri dia ialah negatif 8. So, jawapan akhir yang kita perlu tulis ialah X tambah 3 dan X tolak 8 untuk perfaktoran soalan C. Okey. Soalan C ya. Soalan D. Lihat soalan D pula. Okey, soalan D iaitu M kuasa 2. M kuasa 2 dah tambah 11M tolak 26. Okey. Kita labelkan dulu. Kita labelkan dulu A, B, C. Okey, labelkan dengan A, B dan C. Di mana nilai B dia ialah positif 11 dan nilai C dia ialah negatif 26. Okey, apakah nilai yang kita darab? Okey, dua nombor yang kita darab akan dapat negatif 26. Okey, kalau kat sini pemfaktoran yang kita boleh cari. Okey, kita boleh cari. Cikgu akan tunjukkan sebentar lagi. Kita buat dulu dia punya bentuk darab silang dia. Okey, darab silang dia. Untuk dapatkan hasil darab dia negatif 26. Dan juga hasil tambah dia ialah positif 11. Okey, positif 11. Jadi kat sini apakah dua nombor apabila kita darab. Okay, apabila kita darab akan dapat negatif 26. Dan apabila kita tambah akan dapat positif 11. Okey. Apakah nombor tersebut? Ini kita kena carilah. Kena cari. Kalau faktor bagi 26, 1 darab 26. Okey. 2 darab dengan 13. 2 darab 13. 2 darab 13. Ya, 2 darab 13. Kemudian 3 darab 12. Mungkin ada lagi yang lain. Jadi cikgu senaraikan ini dulu. So, kita cuba satu persatu. Okey, kat sini cikgu nak terus pilih lah. Senang, kita dapatkan jawapan ni terus. Untuk dapatkan negatif 26. Negatif 26. Okey. Negatif 2 darab dengan 13. Kita akan dapat negatif 26. Dan negatif 2 tambah 13. Kita akan dapat 11. Ini yang memenuhi syaratnya. Okey, yang syarat. Jadi anda percuba satu persatu lah untuk dapatkan dia punya nilai dua nombor. Bila kita darab dapat nombor bahagian C. Bila kita tambah akan dapat B. Okey. So, di sini di kiri tekanan dia ialah negatif 2 dan juga positif 13. Negatif 2 dan juga positif 13. Jadi, jawapan akhir yang kita akan peroleh di sini ialah M tolak 2 dan M tambah 13. Okey. Untuk soalan D. Okey, ini untuk soalan D.
Okey, soalan E. Okey, soalan E. Dia beri Y kuasa 2, tolak 2Y, tolak dengan 15. Okay, Y kuasa 2, tolak 2Y, tolak dengan 15. Okey, kita berikan dengan A, B dan C. Okey, kemudian kita buat bentuk darab filan dia seperti ini. Okey, nilai di atas dia ialah negatif 15 untuk nilai C. Dan di bawah dia ialah negatif 2 untuk nilai B. Okey, jadi kena cari apakah dua nombor apabila kita darab. Okey, apabila kita darab akan dapat negatif 15 dan apabila kita tambah akan dapat negatif 2. Okey, di sini kita kena cari faktor bagi 15. Okey, faktor bagi 15 iaitu 1 darab dengan 15. Kemudian 3 darab dengan 5. Okey, itu saja. So, di sini kena cari nilai. Apabila kita darab akan dapat negatif 15. Apabila kita tambah akan dapat negatif 2. Untuk memenuhi syarat-syarat yang diberikan. Di sini ada 4 faktor bagi 15. Okey. Jadi, kita terus pilih yang kedua iaitu 3 darab dengan 5. Okey, 3 darab dengan 5. 3 kita darab dengan 5 akan dapat 15. Okey, tak memenuhi syarat lagi sebab kita nak negatif 5. So, kalau kita letak negatif kat depan, negatif 3 darab 5, kita akan dapat negatif 15. Tapi, kalau negatif 3 tambah 5, kita akan dapat 2. Positif 2, sedangkan kita nak negatif. So, kita ubah 3 darab dengan negatif 5 pula. Okey, 3 darab negatif 5, kita akan dapat negatif 15. Kemudian 3 tambah negatif 5, kita dapat negatif 2. Jadi ini memenuhi syarat untuk soalan ini. So, di sebelah kanan dia kita letak 3, di sebelah kiri dia ialah negatif 5. Okey, ini yang memenuhi syaratnya kan? Yang atas tu kita abaikan. So, di sini, untuk penulisan jawapan akhir kita ialah Y tambah 3 dan Y tolak 5 untuk soalan E. Okey, untuk jawapan soalan E. Okey, soalan F. Okey, soalan F. K kuasa 2 tolak 8K tambah 16. K kuasa 2 tolak 8K tambah dengan 16. Okey, di sini labelkan dulu ABC-nya iaitu A dia 1, B dia negatif 8 dan juga C dia ialah positif 16. Okey, kita buat perkara seperti ini. Untuk nilai atas dia ialah positif 16 untuk nilai C. Dan di bawah dia untuk nilai B dia ialah negatif 8. Okey, apakah dua nombor apabila kita darab akan dapat positif 16 dan apabila kita tambah dia akan dapat negatif 8. Okay, apakah nombor tersebut? Kita perlu cari dulu. Okey, kita perlu cari dulu faktor bagi 16. Okey, faktor bagi 16. Kalau kita bersenaraikan ialah 1 darab 16, 2 darab 8 dan juga 4 darab 4. Okey, di sini kita terus pilih yang ketiga iaitu 4 darab 4 iaitu 4 darab 4, kita akan dapat 16. Okey, bagaimana pula dengan 4 tambah 4? Kita dapat 8. Tak memenuhi syarat kan? So, kita cuba ubah. Kita cuba ubah dengan nilai negatif pula. Untuk dapatkan positif 16, negatif 4 darab negatif 4, kita akan dapat positif 16. Okey, negatif 4 tambah negatif 4. Kita akan dapat negatif 8. Jadi, ini ialah nombor yang memenuhi kedua-dua syarat untuk dapatkan nilai B dan juga C. So, kita tulis di sebelah kiri dan kanan dia. Okey, kiri dan kanan dia ialah negatif 4 dan juga negatif 4. Okey, jadi untuk penulisan akhir kita, faktor bagi ungkapan algebra soalan F ialah
K tolak 4 dan K tolak 4. Dan kita boleh ringkaskan dia oleh kerana kedua-duanya adalah sama. Kita boleh tulis K tolak 4 kuasa 2. Okey, ini untuk soalan 4F. Okey, soalan 4F. Okey, kita teruskan dengan soalan G. Okey, soalan G iaitu 2M kuasa 2 tolak 11M tolak 6. Okey, kalau anda perhatikan di sini ada perbezaan dengan soalan yang kita buat sebelum ini, soalan E sampai F, iaitu nilai A dia. Okey, nilai A dia di sini 2. Okey, B dia negatif 11, C dia negatif 6. Okey, kalau kita lihat sebelum ini, soalan A kita, nilai A kita nilai 1. Okey, sekarang A kita nilai dia 2. Tak ada masalah untuk kita selesaikannya. Cuma kali ini cikgu nak raikan untuk soalan ini, cikgu nak gunakan kaedah daripada buku teks. Okey, mungkin ada di antara anda yang menggunakan kaedah buku teks. Apa yang kita perlu buat di sini ialah kita buat dulu dia punya acuan untuk pendaraban silang kita. Okey, di mana untuk bahagian pertama di atas ni, bahagian depan ni ialah untuk nilai hasil darab. Okey, manakala di bahagian belakangnya untuk tambah. Okey, untuk tambah. Okey, apa yang perlu kita buat juga di sini ialah kita dapatkan hasil dia. Okey, untuk A ni 2M kuasa 2. Bagaimana untuk dapatkan 2M kuasa 2? Okey, mungkin kita bekerja dekat sini ialah 2M darab dengan M. Okey, kalau kita darabkan. Okey, kita darabkan. Untuk 2M darab M kita akan dapat 2M kuasa 2. Okey, 2M kuasa 2. Kemudian kita mesti dapatkan juga untuk hasil darab dia, iaitu nilai C di sini. Kita mesti dapatkan negatif 6. Dan hasil tambah dia, kita mesti dapatkan negatif 11M. Jadi kita perlu cari apakah dua nombor apabila kita darab akan dapat negatif 6. Ataupun kita perlu cari faktor bagi negatif 6. Okey, faktor bagi negatif 6. Okey, kalau kat sini negatif 6. 6 kita boleh dapat daripada 1 darab negatif 6. Negatif 1 darab 6. Semuanya dapat negatif 6 kat sini. 2 darab negatif 3. Negatif 2 darab dengan 3. Okey, ini nombor yang kita faktor bagi negatif 6. Okey, boleh cuba satu persatu nilai dia untuk mengisikan ruangan di bahagian acuan yang kita dah buat. Okey, katakan cikgu ambil nilai yang pertama 1 dengan negatif 6. Okey. Cikgu letak di sini 1 dan juga negatif 6. Okey. Kita kena darab silangkan dia. Kita darab silang dia M darab dengan 1 dan juga 2M kita darabkan dengan negatif 6. Dan apabila kita darabkan atas bawah dia pun juga, 1 darab negatif 6, kita akan dapat negatif 6. Bagaimana pula dengan hasil tambah? Okey, bagaimana pula dengan hasil tambah? Kita dapatkan M darab 1, kita dapat M. Dan 2M darab negatif 6. 2M darab negatif 6, kita akan dapat negatif 12M. Okey, negatif 12M. Jadi untuk ruangan tambah ni kita kena tambah M tambah dengan negatif 12. M tambah negatif 12, kita akan dapat negatif 11. Jadi nilai yang kita peroleh ini memenuhi syarat bagi soalan ini, memenuhi syarat bagi soalan ini. So, kita perlu ambil nilai di atas dia, iaitu 2M dan 1 serta M negatif 6. Jadi, jawapan akhir yang kita akan peroleh di sini ialah 2M tambah 1. 2M tambah 1. Kenapa tambah? Sebab 1 ini positif, ya. Dan yang kedua ialah M tolak 6. M tolak 6. Okey, ini penyelesaian untuk soalan C. Okey, untuk soalan C.
Okey, kita lihat soalan H pula, iaitu 9F kuasa 2 tolak 12F tambah 4. Okey, di sini cikgu dah buat acuan kat sini. Untuk nilai sebelah kiri, iaitu hasil darab dia yang perlu kita peroleh iaitu 9F kuasa 2 dan juga positif 4. Dan juga untuk hasil tambah dia, untuk kita dapatkan negatif 12F. Okey, dan di sini kita perlu cuba jaya. Okey, kita cuba jaya. Dan di sini cikgu nak dapatkan bagaimana cikgu nak peroleh nilai bagi 9F kuasa 2. Okey, cikgu akan letak 3F. Okey, darab dengan 3F. Jadi, bila kita darab, kita akan dapat 9F kuasa 2. Mungkin ada di antara anda akan letak F dengan 9F pun. Cuba jaya. Kita perlu cuba satu persatu. Jadi, di sini cikgu ringkaskan terus. Okey, seterusnya, untuk dapatkan positif 4. Positif 4, dia punya faktor ya. Faktor bagi untuk dapatkan 4 ialah 4 kita akan dapat daripada 1 darab 4. Kemudian 2 darab dengan 2. Okey, 2 darab dengan 2. Okey. Dan boleh juga kalau kita ambil nilai negatif kat sini. Negatif kat sini iaitu katakan negatif 1 darab negatif 4 akan dapat balik 4. Kemudian negatif 2 darab negatif 2 pun akan dapat 4. Okey, jadi kat sini untuk memenuhi syarat kat sini, cikgu terus letak hasil dia iaitu negatif 2 dengan negatif 2. Okey, kenapa? Kita akan lihat ya. Okey, kita cuba kita darab silang dia. Okey, kita darab silangkan dia ni. Kita darab silang seperti ini. Kemudian yang ni kita darab. Okey, kita darab. Kita darab 3F. Darab 3F akan dapat 9F kuasa 2. Negatif 2. Darab negatif 2 akan dapat positif 4. 3F darab dengan negatif 2. Kita akan dapat negatif 6F. Dan 3F darab negatif 2 pun kita akan dapat negatif 6F. Okey, bila kita tambah. Negatif 6F tambah negatif 6F, kita akan dapat negatif 12F. Okey, kemudian untuk ruangan jawapan, kita akan ambil yang di atas dan juga yang di bawah, iaitu untuk jawapan akhirnya, kita akan peroleh 3F tolak 2 dan 3F tolak 2. Atau kita boleh ringkaskan di sini ialah 3F tolak 2 kuasa 2. Okey, ini penyelesaian untuk soalan 4H. Begitu juga dengan soalan-soalan yang selepas ini, boleh gunakan kaedah ini. Okey. Kena menonton video cikgu. Jangan lupa like, subscribe, komen dan share video-video karya cikgu. Bye-bye.